Inilah cara paling agung untuk membalas jasa-jasa Barisan Hadapan yang telah berkorban masa dan tenaga, malah kesihatan sendiri untuk negara. Mereka adalah pahlawan menentang COVID-19, manakala kita sebagai rakyat Malaysia adalah penentu bahawa pengorbanan ini tidak sia-sia. Kita perlu menang kerana kita tidak ada pilihan lain. Or higher learning institution to be part of the PPB, so we were given the responsibility to be PPB level 5, which will cater for about 1,000. Allah, later on, you will be recorded or terakam dalam sejarah negara. Kita bertindak sebagai PPV IPT di mana program ini akan dilaksanakan dalam masa 5 hari, iaitu hari Isnin ke Jumaat dari pukul 9 sampai pukul 5 petang, dengan target kumpulan sebanyak 1,000 peserta sehari. So, sekitar lebih kurang dalam kurang daripada 1 jam mereka dijangka akan keluar daripada pusat vaksin kami. Kebolehan menggunakan bahasa isyarat dimanfaatkan dua penuntut Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIEM Kampus Kuantan membantu melancarkan lagi proses pemberian vaksin COVID-19 kepada golongan cacat pendengaran dan bisu di pusat pemberian vaksin PPV. The International Islamic University of Malaysia. Garden of knowledge and virtue.